欢迎再次回到美都新闻现场，观众朋友。为了保护印尼生态环境 ，Artha Graha 集团于去年开始在南邦的国家公园 Tambling 放养了苏门答腊老虎，而今年他们再次的举办类似的活动。那就有关这次放养老虎的具体筹备情况，我们马上连线正在南邦进行实地采访的本台主持人何景文，景文。 好的，谢谢精灵。各位观众，现在我的位置是在苏门答腊拉邦西部的 Tambling 自然保护区。那么这个保护区呢，占地面积是45,000公顷，是属于 Bukit Barisan 国家公园，是由 Artha Graha Peduli 非营业组织和印尼森林部的，也就是自然保护局共同管理的。那么所谓的自然保护区呢，相信各位观众都知道，是要在一个所有生物可以在自然还有正常的情况下。 正常发展，以维持所有的生态平衡这样子的一个环境之下，我们才可以称为是自然保护区。那么按照计划呢，今天中午2点钟呢，到时将会有苏门答腊虎放养的一个仪式。那么两只苏门答腊虎的放养呢，一只是公的，一只是母的，它们的名字分别叫做布勇还有班迪。那么到时这次的苏门答腊虎放养的仪式将会由印尼森林部长 Zulkifli Hassan 还有 Artha Graha Peduli 的发起人郭说峰多米维纳达先生所主持。那么对于 Artha Graha 来说呢，这一次的放养活动并不是第一次，因为在2008年已经进行了同样的放养活动，但是不同的是当时的苏门答腊虎两头都是公的，那么这一次呢，一只是母的，一只是公的。那么今天呢，两只苏门答腊虎呢，他们的背景都是出生于雅琪。 那么当时呢，这两只老虎因为是在当地不断的捕猎，居民们的家畜，使得遭到了居民们的捕抓。因为在被居民们捕抓之后，没有好好的饲养，这两只老虎健康情况非常的不好。那么在得知这个情况之后呢 ，Artha Graha Peduli 立刻带两只老虎来到了Tambling自然保护区。那么我们都知道，现在苏门答腊虎已经面临了绝种的危机。 在经过了1年半的耐心饲养之后，两只老虎布勇还有班迪现在健康情况十分良好。他们的体重，布勇已经达到了121公斤，那么班迪是89公斤。为了更了解今天整个放养 仪式的准备工作呢，现在我将会和就是苏门答腊虎放养仪式发起人，同时也是Tambling自然保护区的持有者郭说峰多米维纳达先生来谈谈。巴多米你好，好的，非常感谢您今天接受我们的访问。那么我们知道说您是一个大自然的爱好者，我们也知道这次苏门答腊虎的放养工作已经不是第一次，并且是需要非常庞大的人力，想知道到底是什么启发您 来进行放养工作，并且将会在进行几次？我们是尽量来帮助政府来处理这些保护森林，包括动物的事情，因为现在最近为了全球的暖化，发生了很多对这个世界的改变，所以我们就来一直配合，这个用来以后我们下一代的 保护我们自己对人的生活的平衡，因为假如这个地球包括森林、动物能够配合得很好的话，所以能够帮助人平衡人跟这些需求的保护污染的需求很重要，所以我们尽量来配合下去。那我们也尽量一直做下去，来对我们下一代 包括用来跟这些下一代的交代来配合这个，就是说，只要在资金方面，如果你还可能的话，您还可以继续的发展下去。当然，这个事情是我们从我们公司集团，包括朋友方面的话，来一起配合。假如我们尽人力来一直做下去， 在很多地方，各个地方，包括每一种的动物，我们能够帮忙，能够配合的话，我们假如天还是给我身体健康，然后人在很多方面有能力的话，我们一定尽量做下去。 好的，我知道你是从1997年开始管理整个Tambling的自然保护区，那么在大自然环境里面生存了这么久，您从大自然那边学习到了什么？我们学习了就是
就是人生在世界上是需要保护来保护一好像是一种地区来讲，因为这个是以后是为了我们自己的生活的平衡，所以我们一定要这做。然后我也希望很多朋友很多的企业家能够以这个想法来做。最近我们去看比如说是2月份在 Copenhagen 很多国家的领导也开始注意这个就是全球的暖化，包括很多这些，我们觉得未来的可能100年，世界的前途是靠这一种做法来做。好的，那么如果现在像正在看电视的观众朋友们来说呢，可能你有没有任何的讯息要表达给，尤其是华裔的观众朋友们？那我们很希望全世界，包括特别在印尼的企业家，尽量在一方面发展事业、发展企业，也一方面来尽量以他们的企业也保护污染、保护环境，不要就是做一个有责任的一个企业家，然后假如他们有机会能够赚钱，也是能够帮助这一种做这一种保护森林、保护动物的做法来做。好的，可能很多观众朋友们想知道 Tambling 自然保护区什么时候才可以对外开放，可能很多观众朋友也想来这里看看。我们在这边是可以欢迎很多朋友要来，我们有我们的地址，我们也是很多公司来帮忙配合下去，那他们可以写信或是给我们的 email 下去，我们就可以跟他们安排来拜访这个，来参观这个地方，我们很欢迎。然后我们也希望，当然我们做的不是说完全好的，我们是尽量做好出来，这第一个。第二个的话，我们也很谢谢我们的政府、我们的森林部、我们的印尼政府森林部很多支持这个事情。这个地方是不是我们是公司的，不是我们的，这个是国家的，我们是跟森林部经过国家的森林部来配合，来一起努力，一起合作。那我希望是一条路的话，我也提供大家朋友、企业家、大企业家来一起配合这件事情。对，非常谢谢巴东美今天接受我们的访问，谢谢。好的，各位观众朋友们呢，在刚才了解有关整个 Tambling 自然保护区之后呢，那么在这里呢可以告诉观众朋友们一下，就是有关这个自然保护区，因为其实苏门答腊虎需要在这里被放养，是因为苏门答腊虎已经被列入是世界保护稀有动物，已经是面临了绝种的危机。那么除了苏门答腊虎之外呢，还有巴厘虎、爪哇虎，之前印尼有三种的虎类，但是其他的巴厘虎还有爪哇虎现在已经完全的绝种。那么目前在 Bukit Barisan 国家公园，苏门答腊虎只有不到50只的数目，那么在不断的遭到了当地居民的威胁还有捕猎的同时呢，那么希望通过 Artha Graha Peduli 如此类型的放养活动，让苏门答腊虎非常仅有的在大自然里面能够正常的繁殖还有生长。那么放养活动呢，要告诉各位观众，就是待会呢在2点的时候将会有美都电视台全场的现场播放。现在把现场转交给在雅加达的杨金玲。好的，景文，那么非常感谢您从这个南榜发回来的报道，那么也希望今天这个苏门答腊虎的放养活动能够在顺利的情况下进行，谢谢。Buyung dan Panti adalah sepasang harimau Sumatera yang berasal dari Nanggro Aceh Darussalam. Keduanya sempat mengalami konflik dengan manusia dan telah mengalami rehabilitasi serta proses pelatihan di area Tiger Rescue Center di Tambling Wildlife Nature Conservation atau TWNC selama lebih dari 1.5 tahun. Keduanya kini akan dilepas liarkan kembali di habitat baru yang dianggap lebih aman di area TWNC Lampung Barat. Siap ya.
Sebelum dilepaskan, kedua harimau ini mengalami proses pemeriksaan fisik dan kesehatan untuk memastikan keduanya benar-benar siap dikembalikan ke hutan. Selain itu, pergerakan duyung dan panti nantinya akan dipantau melalui Global Positioning System atau GPS collar yang dikalungkan di leher keduanya. Duyung sang jantan berusia sekitar 7 tahun, sementara panti adalah betina berumur 6 tahun. Keduanya masih dalam usia sangat produktif. Diharapkan pelepasan kedua harimau ini dapat menambah populasi harimau Sumatera di kawasan TWNC, khususnya di area Taman Nasional Bukit Barisan Selatan di masa depan. Bisa dimulai pelepasannya sekarang, Pak. Oke, baik. Mungkin kita akan sekarang mulai pelepasannya, pemirsa. Anda bisa lihat di belakang saya ada dua kandang di sini. Kita akan mulai membuka dari kandang sebelah kiri, di mana panti harimau betina akan dikeluarkan pertama. Didampingi oleh staf Taman Safari dan juga Kepala Balai Taman Nasional Bukit Barisan Selatan. Jadi sekarang lebih aman, semua harus naik ke atas kendaraan untuk persiapan pelepasan yang nanti akan dilepas oleh Bapak Menteri Kehutanan. Ini merupakan panti yang usia 5 tahun tadi, harimau betina, harimau Sumatera betina yang sekarang sedang menunggu untuk keluar dari kandang pelepasan. Apa karena usianya masih cukup terbilang muda, Pak, jadi lebih takut gitu ke manusia? Memang selama ini kan mereka dibiasakan menjadi liar kembali di alam, di satu kandang yang cukup luas, 1 hektar. Mereka jarang sekali berjumpa dengan manusia di sana. Dan belakangan ini, baru saat ingin pelepasan ini, baru ketemu lagi dengan manusia. Jadi membutuhkan waktu untuk adjust apakah akan diganggu oleh manusia lagi atau tidak, seperti itu. Memang pada saat itu, pada saat ya sebelum dipindahkan ke TWNC dari Aceh, itu apa sebetulnya yang terjadi, Pak? Apakah memang ada manusia yang mungkin berusaha untuk menjerat atau bagaimana sehingga ia trauma seperti ini? Dulu kan pernah diperangkap, masuk perangkap dan diperangkap oleh masyarakat dan terus dipelihara di tempat yang sangat kecil dan tidak sesuai tidak sesuai dengan kesejahteraannya mereka. Jadi mereka sangat trauma terhadap kandang-kandang perangkap dan lain sebagainya. Jadi pengalaman pertama itu yang membuat mereka sangat-sangat khawatir gitu.
Nah, di sini kita juga bisa lihat mungkin tadi sejenak di lehernya itu ada seperti kotak metal itu, Pak. Itu sebetulnya untuk apa, Pak? Itu GPS collar yang dipakai di lehernya. GPS collar ini untuk memantau posisi mereka. Setelah dilepas ini, mereka kemana saja. Jadi terus kita pantau dengan GPS collar yang dipasang. Memang staf kami dari Taman Safari Indonesia telah memasang ini sejak kemarin. GPS ini kita programkan untuk selama 7 bulan mereka dipantau lokasi kemana saja mereka pergi dan kemana saja nanti terakhir mereka adaptasi. Gitu. Jadi yang seperti itu yang kita pantau. Harimau itu ternyata takut pada manusia ya, Pak? Sebetulnya takut. Harimau pada umumnya takut dengan manusia. Kecuali harimau yang bermasalah, yang terpaksa melakukan menyerang manusia. Itu terpaksa saja. Baik. Lalu pelepasan kedua kira-kira kapan kita bisa lakukan? Ini segera akan dibuka lagi kuncinya oleh Bapak Tommy yang kedua. Kandang yang kedua akan dibuka lagi. Kalau menurut Bapak, kalau Bapak sudah mengamati buyung ini, kira-kira behavior seperti apa yang akan terjadi? Gitu? Jantan akan lebih berani ya, akan lebih berani untuk keluar dari kandang dibanding betina. Memang lebih hati-hati, kehati-hatian. Ya.